Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Alhamdulillah. Kita berjumpa lagi sekali dan cikgu akan sambung apa yang telah kita bincangkan sebelum ni dalam tajuk bab 7 kan, kuantum fizik, yang mana 7.1 okay, cikgu dah terangkan sebelum ni berkenaan dengan jasad hitam dan juga beberapa saintis ataupun ahli fizik yang telah menemukan teori kuantum fizik ini. Antaranya ialah Max Planck dan juga Albert Einstein lah. Jadi kita nak tengok berkenaan dengan kuantum tenaga. Alright, kuantum tenaga yang mana kita nak bandingkan antara dua spektrum ini, yang dikata spektrum elektromagnet, okay, yang EM tu kan, yang kita belajar yang sebelum ni, real man in violet underwear extremely gorgeous. Okay, yang sebelum ni kita hafal real man in violet underwear extremely gorgeous. Ayat dia macam biasalah, cikgu dah sebut banyak kali, tak berapa murni sikit sebab cikgu ambil daripada internet kan. Okay, tapi yang penting kita tahulah, radio wave, microwave, infrared, visible light, ultraviolet, X-ray dan juga X-ray dan gamma ray. Okay, jadi sekarang ni, yang tu yang kita dah belajar, iaitu dia kata bahawa benda ni ataupun electromagnetic spectrum ni dikatakan berbentuk selanjar. Dia adalah satu spektrum selanjar. Selanjar kita pun dah tekankan yang sebelum ni bahawa selanjar macam ni lah. Contoh mudahnya. Okey, macam macam air paip yang mana habis tu macam tu lah kan. Paip ya. Kalau air tu datang berterusan macam ni, kita anggap dia selanjar. Maksud dia dia sentiasa berterusan. Itulah yang dimaksudkan dengan spektrum selanjar. Tapi bila mana teori yang diperkenalkan oleh Max Planck dan juga seterusnya diperkukuhkan lagi dengan Albert Einstein yang mengatakan sekiranya kita gunakan teori ini, dia tidak dapat mengesahkan berkenaan dengan kita kata bahagian ultraviolet itu, graf yang kita tengok untuk jasad hitam itu, yang mana bahagian ultraviolet ataupun ultra ungu itu tak dapat diterangkan, termasuk eksperimen daripada Rayleigh Jeans. Rayleigh Jeans kan cikgu dah, kamu boleh tengok video yang sebelum ni, yang mana bila diubah kepada spektrum selanjar ini kepada teori kuanta ataupun kuantum, yang mengatakan bahawa spektrum ini dia bukan berbentuk selanjar. Dia adalah dalam bentuk kuanta ataupun paket-paket tenaga yang diskrit, iaitu tenaga yang kecil, tenaga yang sangat halus. Kan, dia bukan pergi secara berterusan, tapi dia pergi dalam bentuk satu paket, satu paket. Macam inilah kalau kita kata tadi analoginya, air yang berterusan itu selanjar, yang mana yang ini yang pergi secara ni kita namakan dia tidak selanjar, ataupun ini dikenali sebagai foton. Albert Einstein sebut apa? Nama dia adalah foton. Yang ini setiap paket-paket ini, okay, dia ada tenaga dia masing-masing. Nanti kita akan bincangkan. Okay, mari kita tengok dulu apa itu spektrum selanjar dan juga spektrum garis. Okay, mari kita tengok. Kalau selanjar ini, dia adalah daripada 400 nanometer, 400 nanometer kepada 750 nanometer. Ini panjang gelombang, panjang gelombang bagi spektrum selanjar, yang mana kalau 750 itu ialah warna merah. Ini termasuk dalam visible light. Visible light ini kita dah bincangkan, dia ada merah, jingga Michael Jackson kena hantar balik India Utara itulah. Okey, iaitu merah, jingga kuning, hijau, biru, indigo, ungu. Okay, yang ni semua yang mata kita boleh nampak, iaitu kita panggil dia sebagai visible light ataupun cahaya tampak. Spektrum selanjar ini dikatakan daripada warna merah pergi kepada warna jingga, iaitu oren. Okay, daripada merah masuk kepada jingga, masuk kepada kuning, masuk kepada hijau, kepada biru dan seterusnya kepada ungu. Semuanya masuk secara smooth macam tu. Okay, bermaksud kita anggap dia adalah berterusan, tidak ada pemisah di antara semua ni. Okay, tetapi dia ada satu lagi spektrum garis, yang mana daripada lampu gas merkuri yang panas ini, ada satu eksperimen didapati bahawa bila dibuat eksperimen itu, ada kawasan-kawasan dengan panjang gelombang tertentu sahaja dia boleh mengeluarkan cahaya. Contohnya 400 nanometer tak keluar cahaya lagi. Tapi pada kedudukan ini, mungkin katakan 400 ni 450 kan. 410, 420, 430, 440. Okey, 410. Katakan 410 baru terkeluar warna ungu. Contoh. Okey, 440 kat sini baru keluar warna indigo. Okey, indigo. Bermaksud dia hanya pada frekuensi-frekuensi tertentu atau panjang gelombang tertentu. Sebab kita kena ingat juga ni, walaupun di sini dia bagi panjang gelombang, sebenarnya kalau ke sana, frekuensi dia lah semakin ke kiri meningkat.
Okey, bermaksud kalau 400 nanometer ni panjang gelombang yang paling kecil, maka frekuensi dia yang paling tinggi. Okey, ke kanan maksudnya frekuensi yang paling rendah lah. Okey, mari kita tengok balik yang tadi, spektrum garis ini. Yang mana 500 nanometer, panjang gelombangnya keluarlah warna biru. Lepas tu 550, keluarlah warna hijau. Hanya pada nilai-nilai tertentu, dia mengeluarkan warna tampak itu. Ini yang dinamakan sebagai spektrum garis. Okey, mari kita boleh baca kat sini lah. Okay, spektrum selanjutnya boleh dihasilkan melalui penyerakan cahaya putih oleh prisma. Oh, yang ni kamu biasa tengok ni. Okey, kalau dulu kecil-kecil kan, masa kita dah jah 5, contohlah kalau kita ada satu cahaya putih yang disinarkan daripada, tak kisahlah, daripada matahari ke apa semua kan, masuk ke dalam satu prisma, maka dia akan menyerakkan warna-warna pelangi. Okey, dia akan serakkan warna pelangi. Sinilah Michael Jackson kena hantar balik India Utara itu. Kan? Ke semua warna itu dapat diserakkan oleh prisma kaca ni. Okey, sebab tu dia kata dia nampak macam seolah-olah bersambungan antara satu sama lain. Berterusan, yang kita namakan tadi sebagai selanjar tu. Okey, kepada spektrum yang terdiri daripada 7 warna cahaya tampak, spektrum tersebut mempunyai julat panjang gelombang antara 400 hingga 750 nanometer. Spektrum cahaya tampak dikatakan bersifat selanjar kerana tiada jurang pemisahan di antara setiap jenis warna cahaya di spektrum tersebut. Itu maksud dia tu. Okey, yang kita dah terangkan tadi berkenaan dengan spektrum selanjar. Seterusnya, spektrum garis yang terhasil oleh suatu atom yang teruja merupakan koleksi garis-garis berwarna dengan panjang gelombang dan frekuensi yang unik. Bermaksud frekuensi unik ni dia ada nilai-nilai tertentu. Yang macam cikgu sebut tadi, hanya nilai-nilai tertentu dia menghasilkan warna. Dan atom yang teruja ini bermaksud apa? Excited electron ataupun excited atom yang kamu pernah belajar dalam kimia mungkin. Yang mana dia ada tiga keadaan. Yang pertama yang paling rendah sekali ialah ground state. Lepas tu excited state bermaksud dia daripada satu level, dia nak pergi ke level yang lain, ke tenaga yang lebih tinggi, higher level energy. Maka dia perlukan tenaga, dia perlukan tenaga untuk pergi kepada level-level yang lebih tinggi lagi. Ataupun dia boleh patah balik. Ini semua mungkin kamu dah belajar dalam kimia, macam mana daripada satu elektron nak pergi ke level energy yang lain. Okey, jadi setiap unsur menghasilkan siri spektrum garis yang tersendiri. Oleh itu, spektrum garis boleh digunakan sebagai penunjuk bagi mengenal pasti kewujudan sesuatu unsur. Okey, jadual tujuan itu menunjukkan nilai frekuensi dan kuantum tenaga bagi spektrum garis yang dihasilkan oleh lampu gas merkuri. Okey, sekarang ni daripada eksperimen ni sebenarnya dia nak hasilkan satu benda ataupun dia nak buktikan satu perkara. Ini yang kita akan tengok. Okey, dia kata apa? Nilai frekuensi dan kuantum tenaga ni bagi spektrum garis daripada lampu gas merkuri. Okey, mari kita tengok kalau kita lihat warna dia ungu. Ungu ni kalau ke atas, frekuensi dia semakin meningkat. Panjang gelombang ke bawah makin meningkat. Kan, lambda ke bawah meningkat, frekuensi ke atas meningkat. Maksud dia berkadar songsang lah yang tu. Okey, tengok frekuensi dia. Okey, daripada nilai frekuensi ni pun kita dah boleh bandingkan. Nampak kan? Ni 7.41 kali 10 kuasa 14 Hz. Jangan lupa ni, kali 10 kuasa 14 ni. Okey, semakin ke bawah, frekuensi dia semakin berkurang. Menunjukkan frekuensi ke bawah ni semakin berkurang. Panjang gelombang dia semakin bertambah lah. Okey, kuantum tenaga dia, kita boleh tengok 4.91, 4.56, 3.65, 3.44. Tenaga dia juga semakin berkurang. Bila frekuensi berkurang, tenaga dia juga berkurang. Okey, bermaksud ini yang telah disebut oleh Planck, iaitu E ini berkadar terus dengan frekuensi. Maka terkeluarlah satu formula yang dinamakan sebagai E sama dengan HF. Yang mana bila mana kita nak tukar daripada formula E directly proportional to F ni, ataupun E quantum energy, tenaga kuantum berkadar terus dengan frekuensi. Berkadar terus ni bila kita nak tukar tanda dia menjadi tanda sama dengan, kita kena letakkan satu pemalar. Dan H ini ialah pemalar Planck. Sebenarnya nama dia lah. Okey, pemalar Planck. Okey, Planck constant yang mana bernilai 6.63 kali dengan 10 kuasa negatif 34 joule saat unit dia. Okey, unit dia adalah joule second. Alright, inilah pemalar Planck, iaitu nilai ini adalah tetap. Sebab nama pemalar kan? Constant. Okey, jadi kita dah dapat satu persamaan yang mana kuantum tenaga itu sebenarnya berkadar terus dengan frekuensi. Apa maksudnya? Kalau frekuensi meningkat, kalau yang ini meningkat, confirm lah energi dia juga akan meningkat. Okey, di sini ada satu aktiviti 7.2 membandingkan konsep tenaga selanjar dan tenaga diskrit. Yang ni kita bandingkan
Kalau selanjar tu macam mana, kalau diskrit tu macam mana. Yang ni mungkin kamu boleh buat aktiviti ni secara berkumpulan, mungkin tak boleh lah kalau sekarang kan. Sekarang ni dalam keadaan PKP, kita masih dalam keadaan duduk kat rumah, tak pergi sekolah, mungkin tak boleh lah. Okay, kumpulkan maklumat berkaitan konsep tenaga selanjar dan tenaga diskrit dari aspek berikut: spektrum cahaya nampak, yang tu Michael Jackson kena hantar balik India Utara tu, ataupun zaman sekarang mari jual kacang hijau bersama Ipin Upin. Tak kisah macam mana kamu hafal, yang penting kamu tahu dan susunan dia betul. Spektrum garis dari lampu merkuri dan lampu-lampu yang lain, perbezaan antara tenaga selanjar dan tenaga diskrit, yang ni kamu bolehlah cari dalam Google ke apa semua kan, boleh dapatkan maklumat. Okey, jadi apa yang nak disimpulkan daripada aktiviti di atas tu ialah kuantum tenaga ialah paket tenaga yang diskrit dan bukan tenaga selanjar. Kita dah sebut tadi. Dia bukan pergi secara berterusan, tetapi dia pergi secara berpaket-paket, yang kita namakan sebagai foton tu. Okey, paket-paket tenaga diskrit bergantung pada frekuensi gelombang. Nampak? Dia bergantung kepada frekuensi. Menurut teori kuantum Max Planck dan juga Albert Einstein, tenaga cahaya wujud dalam bentuk paket tenaga dikenali sebagai foton. Cikgu dah sebutkan sebelum ni. Foton itu ialah paket-paket tenaga dan bukannya dalam bentuk selanjar. Okay. Foton ialah kuantum tenaga cahaya yang boleh dipindahkan. Tenaga foton adalah berkadar terus dengan frekuensi. Okay. Tenaga foton tadi adalah berkadar terus dengan frekuensi gelombang cahaya. Semakin tinggi frekuensi, maka semakin tinggilah kuantum tenaganya. Alright. Daripada apa yang cikgu bagi tadi, E berkadar terus dengan F dan E sama dengan HF. Okay. Dan H itu ialah permala Planck dengan nilai dia 6.63 kali 10 kuasa negatif 34 joule saat. Dan F itu ialah frekuensi gelombang cahaya. Okay, seterusnya. Okay, di sini ada satu maklumat. Cahaya ialah sejenis gelombang elektromagnet dan juga memiliki sifat zarah. Dia kata ada sifat zarah pula. Sebelum ni kita kata gelombang-gelombang lah kan. Zarah adalah zarah. Zarah macam yang mempunyai jisim. Sebelum ni pun kita belajar bahawa cahaya tidak mempunyai jisim sebab dia bukannya matter. Kalau matter ataupun kalau jirim, jirim ialah apa? Sesuatu yang mempunyai jisim dan mengisi ruang. Itu adalah matter. Itu adalah jirim. Dan kita kata cahaya bukan jirim. Kan? Tapi di sini ada maklumat yang lain. Macam plot twist jugalah. Macam plot twist. Dia kata apa? Gelombang elektromagnet memiliki sifat zarah. Jenis gelombang yang lain dalam spektrum elektromagnet juga boleh memiliki sifat zarah. Yang ni kita akan tengok kemudian dalam tajuk duality. Iaitu yang cikgu pernah sebut dalam video sebelum ni berkenaan dengan panjang gelombang De Broglie tu. Okay, yang mana dia kata cahaya boleh bersifat zarah dan juga zarah yang lain boleh bersifat gelombang. Itu bermaksud gelombang boleh bersifat zarah, zarah boleh bersifat gelombang. Iaitu kita panggilnya duality. Kedualan. Wave-particle duality. Ataupun kedualan zarah-gelombang. Itu kita akan tengok kemudian lah. InsyaAllah. Okay, mari kita tengok dulu contoh yang dia bagi kat sini. Bandingkan tenaga foton cahaya 400 nanometer dengan foton cahaya 750 nanometer. Kalau kita tengok ni, kita tahu dah. Yang ni adalah warna merah. Yang ni adalah warna ungu. Kan? Kita nak tahu macam mana? Kita gunalah formula yang kita ni tu. Ingat, soalan ni ialah soalan macam calculation kan? Macam biasa, saya tak rela gagal ujian. Senarai dulu apa yang dia bagi. Okay, yang dia bagi ialah panjang gelombang satu, iaitu 400 nanometer. Kamu boleh tukar terus. Senarai lepas tu tukar kan? Tukar terus pun tak apa. 400 kali 10 kuasa negatif 9 meter. Nano 10 kuasa negatif 9. Lepas tu kita ada lambda 2 sama dengan 750 nanometer. 750 kali 10 kuasa negatif 9 meter. Okay. Lepas tu kita ada bandingkan tenaga foton. Oh, dia nak tenaga foton. Dan kita ada H, iaitu pemala Planck. Mesti adalah 6.63 kali 10 kuasa negatif 34 joule saat. Yang dia nak ialah energy. Berapa? Okay. Mari kita buat satu persatu. Okay, kalau kita tengok dia nak E kan? Dia bagi lambda H. Kita ada formula E sama dengan HF. Mana F-nya? Dia tak bagi F. Okay, kita ada kaitan sebenarnya. Okay, kita ada formula untuk F iaitu V sama dengan F lambda. Ini laju gelombang. Sebabkan cahaya ni gelombang. Maka kalau V ni semua cahaya elektromagnetik spektrum bergerak pada hal laju cahaya, kita akan letak C sama dengan F lambda. Dan kalau kita nak cari F, kita boleh jadi
F sama dengan C per lambda. So kita tahulah sebab C ni nilai dia tetap. Okay, kita letakkan C sama dengan, kamu boleh dapatkan di depan lah, 3.0 kali 10 kuasa 8 meter per saat. Ini ialah nilai bagi C ataupun laju cahaya. Alright, ini formula ni pun kena tahu lah ni. F sama dengan C over lambda ni. Sebab kita ada E sama dengan HF. Di F dia tak bagi, dia bagi lambda kan. Okay, maka kita masukkan. Seterusnya, saya tak rela gagal hujan. T dah tukar semua dah. R, rumus. Ni rumus ni kita nak pakai. Maka HF kita akan jadi HC perkan dengan lambda. Okay, ada satu lagi maklumat. Sekiranya kamu dia bagi dalam bentuk elektron volt, kita boleh juga sebenarnya. Energi ni memang dalam bentuk joule. Dia punya tenaga dia dalam unit joule. Tapi sekiranya dia nak dalam unit elektron volt, kamu kita boleh ubah sebab nilai HC bersama dengan 1.243 kali 10 kuasa 3 elektron volt nanometer. Ini satu lagi maklumat ataupun yang inilah sebab bahawa H ni adalah constant, C juga constant. Maka bila dia darab, kita boleh dapat satu nilai yang tetap, dia tak berubah lah. Inilah nilai dia, HC sama dengan 1.243 kali 10 kuasa 3 elektron volt nanometer. Kenapa ya? Kenapa? Sebab apa? Bila kita gunakan formula ni, contoh, kita akan dapat dalam elektron volt. HC ni ialah nilai dia tetap macam ni. Cuba kita tengok yang satu. Kita nak tengok energi satu. 1.243 kali 10 kuasa 3 elektron volt nanometer. Cumanya lambda yang kita dapat tadi, kita jangan tukar kepada 10 kuasa 9 tu. Kita biarkan dalam nanometer. Mari kita letak terus. Yang lambda satu tadi 400 nanometer. Kenapa? Maka kita akan potong unit ini, nanometer dengan nanometer dah potong. Kamu buat calculation, kamu akan dapat, okay, kamu akan dapat 3.1075 electron volt. Okay, inilah energi dia ataupun quantum energy bagi tenaga bagi panjang gelombang yang 400 nanometer itu. Sebenarnya warna ni untuk warna ungu lah, kan? Okay, ini tenaga dalam bentuk electron volt. Jadi kalau kamu nak tukar kepada joule, kita kena tahu hubungan ni. 1 electron volt bersamaan dengan 1.60 kali 10 kuasa negatif 19 joule. Ini pun ada dibagi dalam dalam senarai rumus lah biasanya, ataupun dia akan bagi dalam soalan tu. Maka kita pun kita darab terus lah. Darab 1.60 kali 10 kuasa negatif 19 joule perkan dengan 1 electron volt. Kenapa per dengan 1 ni? Sebab dia sama dengan kan? Yang ni per dengan per ni 1 je sebenarnya. Nilai yang kita dapat darab dengan 1. Tak berubah lah nilai yang depan ni. Cuma dia akan bertukar dari segi unit. Ini kena ingat balik yang masa kamu belajar pertukaran unit tu. Okay, electron volt dengan electron volt potong. Maka tinggal dalam joule. Mari kita tekan calculator. Kita akan dapat lah. Okay, maka kamu akan dapat 4.972 kali 10 kuasa negatif 19 joule. Inilah nilai bagi energi yang lambda satu tadi tu. Okey, dah dapat satu, mari kita kira pula yang seterusnya sebab dia nak perbandingan kan, lambda satu dengan lambda dua tu, nak tengok tenaga dia. Okey, kita buat pula tenaga yang kedua. Formula yang sama, E sama dengan HF, E sama dengan HC per lambda. Okey, HC tadi 1.243 kali 10 kuasa 3 electron volt nanometer. Kita perkan terus dengan 750 nanometer. Okey, last sekali kamu potong-potong, potong-potonglah terus, potong-potong. Maka kita akan dapat okey, maka kamu akan dapat 1.657. Okey, 1.657 electron volt. Okey, macam biasa kalau nak tukar kepada ini yang tenaga kedua lambda pun lambda 2. Okey, kalau kita nak tukar kepada ni, kita daraplah yang tadi 1.6 kali 10 kuasa negatif 19 joule per dengan 1 electron volt. Okey, 1 electron volt ni kalau tak tulis pun tak apa terus darab je kamu akan dapatlah. Sebab apa cikgu nak tunjuk macam mana dia boleh potong ni, menukarkan unit dia daripada electron volt kepada joule. Okey, kamu darab 1.6
eksponen negatif 19. Kamu akan dapat 2.652 kali 10 kuasa negatif 19 joule. Okey, inilah energi yang kedua. Okey, sekarang ni kita dah dapat. Apa yang kita nak bandingkan dua ni? Mari kita tengok. Bila kita tengok bahawa panjang gelombang ataupun frekuensi, dia memang main peranan. Tengok yang tadi. Okey, cikgu tulis kat sini lah. E1 sama dengan 4.972 kali 10 kuasa negatif 19 joule. E1, E2 sama dengan 2.652 kali 10 kuasa negatif 19 joule. Okey. Jadi kita tengok E1 tadi, panjang gelombang dia berapa? 400 nanometer. Yang E2, 750 nanometer. Okey. Of course lah, daripada yang ni panjang gelombang. Panjang gelombang dengan tenaga. Kita juga boleh buat hubungan satu lagi. Sebelum ni kita tahu dah E berkadar terus dengan frekuensi. Satu lagi hubungan kita boleh buatlah E berkadar songsang dengan lambda. Iaitu dia berkadar songsang dengan panjang gelombang. Okey, cuba kamu tengok. Kalau E dia pendek, 400 nanometer ni pendek. Tenaga dia tinggi, 4.972 kan? Okey. Kalau panjang gelombang dia panjang ataupun tinggi, maka tenaga dia rendah. Bermaksud dia berkadar songsang. Ini panjang gelombang pendek, tenaga tinggi. E tinggi, panjang gelombang pendek. Kalau E rendah, kalau panjang gelombang tinggi, E dia rendah, maka dialah berkadar songsang dari segi panjang gelombang. Kalau dari segi frekuensi, memanglah kita tahu dia berkadar terus. Sebenarnya memanglah macam tu, sebab kalau C sama dengan F lambda, maka F sama dengan C per lambda. Okey, daripada persamaan ni pun kita boleh nampaklah bahawa kalau F ni tinggi, lambda dia rendah. Yang constant itulah C, kan? That's why dapat yang macam tu. Alright, so kita... Okey, daripada sini juga yang kita dapat tu, E sama dengan constant tu kan, kita letak Planck constant, darab dengan C dah kat atas ni, C, dan juga perkan dengan lambda. Ini dia. Inilah formula dia yang kita dapat daripada satu yang tadi tu, E, HF. Dapatlah juga sama dengan E sama dengan HC per lambda. Ada dua lah formula ni. Okey, selesai yang tu. Maka kita boleh buat hubungan, kalau semakin bertambah panjang gelombang, semakin berkurang tenaga. Kalau semakin bertambah frekuensi, semakin meningkat tenaga. Okey? Sebab frekuensi dengan tenaga berkadar terus, panjang gelombang dengan tenaga berkadar songsang. Alright. Itulah yang diterangkan dalam ini. Nampak ? Semakin pendek panjang gelombang, semakin tinggi tenaga foton. Kan berkadar songsang tu? Okey, seterusnya mari kita lihat kepada sifat kedualan gelombang zarah. Okey, sifat kedualan gelombang zarah ataupun duality . Ataupun duality. Duality wave particle. Maksud dia ada sifat zarah dan juga sifat gelombang. Seperti yang cikgu sebut tadi lah. Okey, jadi mari kita tengok. Okey, sifat kedualan gelombang zarah ini. Sinaran elektromagnet seperti cahaya dikatakan bersifat gelombang. Kerana menunjukkan fenomena pembelawan dan interference. Ini kamu dah belajar masa tingkatan 4 . Tajuk gelombang. Yang mana ada empat fenomena yang boleh berlaku kepada gelombang kan. Kita ada pantulan, kita ada pembiasan, lepas tu pembelawan dan juga interference. Jadi dalam kes ni dia kata bersifat gelombang sebab perkara-perkara itulah, fenomena-fenomena tersebut. Okey, jadi objek seperti guli dikatakan bersifat zarah sebab dia ada jisim dan momentum. Dia ada momentum kan, dan tenaga kinetik serta boleh berlanggar antara satu sama lain. Okey, maksudnya kalau macam kita pun, bila kita ada jisim, bermaksud kita mempunyai sifat zarah lah. Okey, guli, tak kisahlah benda-benda jirim ni, dia adalah bersifat zarah. Okey, sebab apa? Ada tenaga kinetik, boleh ada momentum, sebab dia ada jisim. Kan, P sama MV, setengah MV kuasa 2, itu semualah formula bagi tenaga kinetik dan juga formula bagi momentum. Sekarang ni, mari kita nak tengok macam mana dia kata zarah bersifat gelombang dan gelombang juga boleh bersifat zarah. Okey, yang ini aktiviti 7.3, kamu mungkin boleh scan QR code ini dan jalankanlah aktiviti ini. Mematikan sifat gelombang bagi zarah dan bagaimana panjang gelombang de Broglie. Ini nama dia, panjang gelombang de Broglie berubah dengan jisim dan halaju zarah. Okay, yang ini kamu boleh buat. Tapi cikgu tak akan terangkan yang tu. Cikgu akan pergi terus kepada
macam mana tercetusnya teori De Broglie ni. Okay, pada tahun 1924, Louis De Broglie, dibaca sebagai De Broglie, betulah De Broglie, 1892 hingga 1987, seorang ahli fizik kuantum telah mengemukakan hipotesis menyatakan bahawa semua darah boleh menunjukkan ciri-ciri gelombang. Semua darah boleh tunjukkan ciri-ciri gelombang. Namun secara eksperimen, darah yang mempunyai jisim besar, okay, kalau jisim itu besar, dia sukar nak tunjukkan ciri-ciri gelombangnya. Okay, nanti kita tengok, kita buktikan dengan calculation. Louis De Broglie meramalkan ciri-ciri gelombang boleh ditunjukkan oleh darah ringan. Contohnya elektron. Bukan setakat elektron lah. Maksudnya kita ada proton, elektron, neutron. Itu semua darah ringan yang mana dia boleh menunjukkan ciri-ciri gelombang. Okay, beliau menyatakan hubungan antara momentum satu darah P dengan panjang gelombang adalah seperti berikut. Inilah keluar formula dia. Iaitu kita panggil dia panjang gelombang De Broglie. Lambda sama dengan H per P. Yang mana P itu adalah momentum. Maka MV. Okay, lambda sama dengan H per MV. Inilah formula ataupun kita panggil dia panjang gelombang De Broglie. Yang mana H ialah pemadat Planck. Sama tadi nilai dia 6.63 kali 10 kuasa negatif 34 joule second. Kenapa? Joule saat lah. Okay, dia kata semakin besar momentum darah bawah ni, semakin pendek panjang gelombang. Oleh sebab itu, nilai darah momentum bergantung. Oleh sebab nilai momentum darah boleh ditentukan dengan P sama MV, maka rumus berikut berboleh. Okay, yang ni. Yang ni cikgu dah tuliskan tadi. Okay. Alright, sekarang ni kita nak tengok panjang gelombang. Panjang gelombang. Disebabkan H adalah sangat kecil, darah yang berjisim besar akan mempunyai panjang gelombang yang terlalu pendek untuk dikesan. Oleh itu, ciri gelombang tidak dapat diperhatikan. Okay, mari kita tengok macam mana kita nak tentukan. Betul ke tak betul ni? Okay, kalau kita cuba dengan jisim kita. Cikgu akan gunakan cikgu, jisim cikgu. Panjang gelombang De Broglie ni, lambda sama dengan H over MV. H kita ialah nilai tetap tu 6.63 kali 10 kuasa negatif 34 joule saat. Okay, sekarang ni katakanlah cikgu bergerak dengan kelajuan 5 meter sesaat. Jisim cikgu 70 katakan 70 kali dengan 5 meter sesaat. Okey, mari kita tekan kalkulator. Ini cikgu tunjukkan kalkulator supaya ada di antara sahabat kita yang masih belum tahu menggunakan eksponen ya, ESP ni, dengan lebih cepat untuk kita tekan kalkulator dengan lebih cepat. 6.63. Okey, eksponen. Eksponen ni ialah 10 kuasa berapa? Negatif 34 kan? Tekan negatif atas ni. 34. Lepas tu kita bahagikan dengan kurungan 70 kali dengan 5. Tutup kurungan. Kita bagi, kita tekan sama dengan. Maka inilah kita akan dapat, iaitu 1 point. Maka kita akan dapat 1.8943. 1.8943 kali 10 kuasa negatif 36. Okay, negatif 36. 1.8943 kali 10 kuasa negatif 36. Unit dia adalah meter. Okay, sebab apa? Ini ialah lambda. Alright, kalau kamu tengok nilai dia 1.8943 kali 10 kuasa negatif 36 meter. Panjang ke pendek ni? Sangat-sangat pendek nilai panjang gelombang ni. Jadi tak dapat dikesan oleh ciri-ciri gelombang tu, tak dapat dikesan. Sebab apa? Nilai panjang gelombang dia sangat-sangat pendek. Alright, bila sangat pendek, kita tak nampaklah dia punya kesan. Contoh macam ni lah. Kalau kita tengok cerita matrik. Kamu pernah tengok kan? Cerita matrik. Ni cerita dulu-dulu ni. Matrik kan? Bila dia fokus kepada peluru. Peluru yang bergerak itu. Dia nampak macam seolah-olah dia memecah. Memecah apa udara tu kan? Nampak macam gelombang-gelombang di tepi dia tu. Kalau kita bergerak dengan halaju yang tinggi. Mungkin dia akan boleh menampakkan gelombang tu. Sifat gelombang tu. Tapi kalau dengan jisim yang besar 70 kg. Kan? Lepas tu, kelajuan pula rendah 5 meter sesaat. Ini pun kelajuan ni 5 meter satu saat kan. Tapi masih menghasilkan panjang gelombang yang sangat-sangat-sangat pendek. That's why dia tak dapat dikesan. Dan kita kalau bergerak pun kita tak dapat menghasilkan ciri gelombang kepada dia. Dan kita tak boleh pun dibelaukan badan kita ni. Ataupun mana-mana atom yang berjisim besar. Inilah teori yang kata diorang nak pindahkan manusia ke tempat lain menggunakan teleportation. Menggunakan ni lah. Sebab dikatakan kita ni boleh bersifat gelombang. Gelombang kan kita boleh hantar. Kemana-mana gelombang, microwave apa semua kan kita boleh hantar. Transfer daripada macam kita tengok bola kan. Siaran langsung daripada Manchester United. Kita duduk kat rumah kat sini Malaysia.
kita boleh tengok live terus. Sebab apa? Sebab dia punya gelombang tu dapat bergerak pada laju cahaya, dapat dipindahkan dengan sangat-sangat pantas. Jadi kalau ikut teori ni, kalau dikatakan kita juga boleh bersifat gelombang, kita juga boleh dipindahkan begitu ke satu-satu tempat yang lain dalam masa the blink of eye, kan, sekelip mata je. Tapi kalau tengok kepada kita, panjang gelombang kita sangat-sangat pendek, tak dapat pun menunjukkan ciri-ciri gelombang. That's why kita tak boleh lagi lah nak diteleportkan ke mana tempat. Wallahualam, itu setakat yang cikgu faham lah. Okey, seterusnya. Jadi sekiranya objek itu mempunyai halaju yang tinggi dan jisim yang kecil, maka dia boleh menunjukkan ciri gelombang itu, maksudnya dia dapat diperhatikan. Mari kita tengok contoh yang lain, iaitu elektron. Pada tahun 1927, kewujudan sifat gelombang bagi elektron telah disahkan melalui eksperimen pembelauan elektron. Wow, maksud dia apa? Elektron boleh dibelaukan. Elektron ni kita dah belajar dalam tajuk thermionic emission, kan? Yang mana kita panaskan filamen, filamen ni akan menghasilkan elektron-elektron yang berada di permukaan, akan dipanaskan dan dia akan mendapat cukup tenaga untuk keluar. Bila keluar, dia membentuk awan elektron, cloud of electron di depan ni, yang mana kita boleh pecutkan dia. Bila dia pecut, kena ada anode lah kat sini, kan? Yang pecah positif sebab elektron pecah negatif, maka dia membentuk satu alur yang kita namakan sebagai sinar ketod. Ini ingat baliklah. Ini sinar ketod. Siapa sinar ketod ni? Fast moving electron ataupun elektron yang berhalaju tinggi. Jadi tahun 1927 ni dikatakan bahawa elektron boleh terbelau. Eksperimen tu menunjukkan bahawa elektron dapat dibelau, kan. Tengok rajah ni 7.2 ni. Corak pembelawan elektron melalui satu lapisan grafit nipis. Okey, dan melalui satu lapisan grafit nipis. Contoh ini menyerupai corak pembelawan cahaya melalui bukaan membulat. Okey, jadi kalau kita tengok yang gambar rajah, gambar foto 7.3 ni, corak pembelawan cahaya laser merah melalui bukaan membulat. Okey. Kalau kita ada dua bukaan membulat itu, dia akan menghasilkan interferon pula. Kan, bermaksud dia terbelau. Lepas tu bertindih antara satu sama lain menghasilkan interferon, yang mana kita gunakan formula lambda sama dengan AX over D. Ini kamu dah belajar dah masa tingkatan 4 sebelum ni. Okey. Jadi apa yang dibuktikan bahawa corak ini, yang elektron ini, dia telah menunjukkan kesan pembelawan. Padahal elektron dia mempunyai jisim. Jisim dia adalah 9.11, 911 juga panggil, 911 kali 10 kuasa negatif 31 kilogram. Bermaksud jisim dia memang sangat kecil lah, negatif 31 kilogram, dan dia bergerak pada halaju yang tinggi. Mungkin 1 per 10 daripada halaju cahaya, kan. Mungkin kali 10 kuasa 5 lah, ataupun kali kadang-kadang boleh cecah hampir kepada 10 kuasa 8. Tapi tidaklah sampai pada 3 kali 10 kuasa 8, iaitu halaju cahaya, sebab dia ada jisim. Bila ada jisim, dia berat sikit lah berbanding dengan cahaya. Okey. Jadi panjang gelombang De Broglie, satu alur elektron ialah kira-kira 1000 hingga 10,000 kali lebih pendek. Inilah yang dihasilkan bila kita tengok panjang gelombang dia. Kita buat calculation nanti, kita akan nampak lebih pendek daripada panjang gelombang cahaya biasa. Maka bila kita zoom kepada dia, kita fokus kepada gelombang cahaya yang mempunyai panjang gelombang yang sangat pendek ini, maka kita akan dapati dia lebih besar, ataupun kesan pembesaran dia adalah berganda-ganda mengikut kepada berapa kali perbezaan dia dengan gelombang cahaya, panjang gelombang cahaya. Kalau kita kata 1000 ke 10,000 kali, maksud dia 10,000 kali ganda lah dibesarkan daripada panjang gelombang yang kita gunakan cahaya biasa. Daripada hasil inilah yang telah diciptakan satu mikroskop yang dinamakan sebagai mikroskop elektron. Ini. Okay, kalau kita guna mikroskop cahaya yang ada kat mak-mak kita tu lah, sama ada dia guna cermin, guna pantulan cahaya mentari, ataupun guna mentol lah. Ni maju sikit lah, guna mentol. Kan? Guna elektrik. Cahaya tu datang, dia menerangi spesimen ni, masuk ke dalam kantar objek dan masuk ke dalam kantar mata, kita boleh nampak. Dan kita nampak dalam bentuk ni lah, titik-titik. Oh, ini darah merah ni. Sel darah merah. Kita nampak macam tu. Tapi bila kita gunakan cahaya tu, cahaya yang daripada bawah ni, yang ditembak itu adalah elektron, dia panjang gelombang dia lebih pendek, sehingga 1000 ke 10,000 kali ganda daripada panjang gelombang cahaya biasa. Maka kesan pembesaran dia adalah 1000 ke 10,000 jugalah. Kan? Dia punya ni. That's why kita boleh nampak darah merah ni. Nampak terus bentuk dia ni. Nampak bentuk dia yang macam sel darah merah yang kita bisa tengok tu. Kan? Ini daripada penggunaan mikroskop elektron. Ini mikroskop elektron.
imej sel darah merah di bawah mikroskop elektron. Yang ni mikroskop cahaya yang biasa kita tengok tu. Alright, memang sangat berbeza lah. Okay, disebabkan oleh panjang gelombang De Broglie. Yang tadi lambda, lambda sama dengan H per dengan MV. Okay, H per MV ini, kalau kita tengok jisim dia sangat kecil, halaju dia tinggi, maka panjang gelombang dia akan dapat dikesan. Alright, tetapi dia ni lebih kecil daripada yang tadi. Kalau panjang gelombang cahaya biasa, cahaya nampak mungkin hingga 400 hingga 750 nanometer. Kan kita belajar sebelum ni, 400 nanometer warna ungu, range dia sehingga 750 nanometer. Itu panjang gelombang bagi bagi cahaya nampak, kan? Ungu dengan merah. Michael Jackson kena hantar balik India Utara itu. Okey, yang ni pula, kalau kita buat calculation panjang gelombang dia akan, sudah pastilah dia dapat dengan sangat-sangat pendek. Okey, that's why kita boleh dapat menghasilkan kesan pembesaran yang sangat besar. Okey, seterusnya. Elektron dikatakan bersifat kedualan gelombang zarah kerana menunjukkan sifat zarah dan sifat gelombang. Okey, cahaya juga mempunyai kedua-dua sifat gelombang dan zarah. Oleh itu, cahaya dan elektron masing-masing dikatakan mempunyai ataupun dikatakan bersifat kedualan gelombang zarah. Okey, duality wave particle. Okey, maksudnya duality wave particle ini kedua-duanya boleh menunjukkan sifat-sifat zarah dan juga gelombang. Okey, sifat kedualan ini juga dimiliki oleh semua jenis sinaran. Bermaksud daripada radio wave, microwave sampailah dalam spektrum gelombang itu, spektrum elektromagnet dan juga zarah subatom seperti proton dan neutron. Okey, cikgu dah beritahu tadi bahawa zarah subatom juga boleh menunjukkan sifat gelombang ini. Contohnya macam tadilah, dia sebut proton dan juga neutron. Elektron, proton, neutron sebab dia punya jisim tidaklah besar. Okey, jadi di sinilah disebutkan tenaga cahaya dipindahkan dalam bentuk paket tenaga dikenali sebagai foton. Kita dah buat tadi E sama dengan HF. H itulah pemalar Planck, F itulah frekuensi. Untuk gelombang elektromagnet, hubungan kelajuan gelombang C dengan panjang gelombang. Ini pun kita dah buat tadi. E sama dengan HC per lambda, yang mana C per lambda ini adalah F lah. F sama dengan C per lambda. Okay, that's why dia dapat E sama dengan HC per lambda. Okay, selesai untuk yang ni. Okay, seterusnya kita masuk kepada menyelesaikan masalah bagi tenaga dan kuasa foton. Okay, kita dah tahu tenaga ialah E sama dengan HF. Berapa kali cikgu tuliskan formula ni. Lepas tu dia nak kuasa pula. Kuasa P sama dengan NE. Okay, N tu apa? N ialah bilangan foton. Kan foton dalam bentuk paket-paket kan? So, N ini P sama dengan NE sama dengan NHF. P sama dengan NHF. Inilah formula bagi kuasa kuasa foton. Ini formula bagi tenaga foton. Maka kalau yang ni, kita bolehlah tulis macam tadi. NHC per lambda pun juga adalah formula bagi kuasa foton. Sebab F itu kita gantikan dengan C per lambda. Okay, inilah formula-formula yang kita boleh gunakan. E sama HF, P sama dengan NE. NE itu E ialah HF. Maka kita boleh keluarkan PNHF ataupun PNHC per lambda. HC ni pula, kalau kita nak gunakan dalam bentuk apa elektron volt tadi kan, dia ada nilai tetap dia 1.243 1.243 kali dengan 10 kuasa 3 elektron volt nanometer. Biasanya dia akan gunakan nilai yang ni sebab dia akan bagi panjang gelombang dalam bentuk nanometer. Kita boleh gunakan terus yang ni, atau kalau dia tak nak, kita guna biasalah. Tadi cikgu lupa nak sebut, HC tu ialah, maksud dia 6.63 kali 10 kuasa 34, sorry, negatif 34. Kita darabkan dengan C kita ialah 3.00 kali 10 kuasa 8. Pun akan dapat satu nilai lah. Nilai ni pun kamu boleh hafal. Okay, kita tekan kalkulator. 6.63 eksponen negatif 34. Lepas tu darab kan? Darab 3.00 eksponen 8 sama dengan ini. Kita akan dapat 1.989. 1.989 kali 10 kuasa negatif 25. Okay, unit dia ialah apa? Unit dia, kalau H ni, unit dia adalah joule saat, darabkan dengan yang ni meter per saat. Okay. So, saat dengan saat potong, kita akan dapat J
joule meter. Itu unit bagi HC. HC. Okey, sebab tu dia joule meter kan. Bila kita masukkan, cikgu kena tunjuk jugalah, takut kamu ni nanti. E sama dengan HC per dengan lambda. Kalau kita nak gunakan tanpa kita guna yang atas ni, kita tak gunakan yang nilai ni kan, maka kita akan dapat H kita dapat tadi 1.989 kali 10 kuasa negatif 25 joule meter. Kita perkan dengan lambda. Lambda kan tadi kalau 400 nanometer ialah 400 kali 10 kuasa negatif 9 meter. Nampak? Meter dengan meter akan potong. That's why unit untuk E kita adalah joule. Nilai depan ni tak kisahlah apa-apa kan. Yang penting unit dia adalah joule untuk energy. So yang ni untuk HC unit dia adalah joule meter. Alright, itu dari segi unit. Okay, mari kita tengok yang seterusnya, penerangan berkenaan dengan menyelesaikan masalah melibatkan tenaga dan kuasa foton ini. Okay, dia ada bagi tahu kat sini kan. Tenaga N tu adalah apa? N ialah foton dipancarkan dalam sesaat. Lupa nak bagi tahu. N ini unit dia adalah per saat. Macam unit hertz pula eh. Dia adalah per saat. Sebab apa? Bilangan foton dalam satu saat. Okay. So, unit dia adalah per saat. N, bilangan foton dipancarkan sesaat. Okay. Mari kita tengoklah soalan dia. Soalan nombor satu. Contoh kan? Contoh satu. Sebuah lampu 50 watt memancarkan cahaya merah dengan panjang gelombang 7.0 × 10⁻⁷ meter. Berapakah bilangan foton? Dia nak N. Yang dia bagi lambda. Yang dipancarkan sesaat. Macam tadi lah. Dia bagi ni P, power. Macam biasa, saya tak rela gagal ujian. Senarai dulu, yang nak bagi P. P 50 watt. Okay, watt ni apa? Joule per second kan? Joule per second unit dia. Lepas tu dia bagi apa? Lambda. Lambda dia adalah 7.0 × 10⁻⁷ meter. Dia terus dalam meter. Jadi tak ada masalah lah. Yang ni bersamaan juga dengan 700 × 10⁻⁹. Bersamaan 700 nanometer lah. Okay. So, kita ada lambda, dia kata nak N. N sama dengan berapa? Okey, ini kita dah senarai, nak tukar, tak perlu tukar dah. Rumus apa kita nak pakai? Kita boleh pakai P sama dengan N E. Okey, E tu apa? E kita ialah N H F. Ataupun N F kita tak ada. N H C per dengan lambda. Jadi, C dia kena bagilah. Sebab tu C ni kita tengok di depan lah, formula di depan. Okay, cikgu tulis kat tepi ni sebab nanti nak selesaikan yang tu pula. Alright. Okay, kita ada P sama dengan NHC per dengan lambda. Maka N kita nak cari, P kita 50. Ada setengah pelajar dia suka macam ni lah. Kan? Okay, tapi kalau cikgu lebih suka, ada juga tulis macam ni, tak ada masalah lah. Boleh gantikan nilai kan? Sebab dia lepas rumah ganti tu. Okay, baguslah, masuk terus. Tapi kalau cikgu nak mudah lagi, cikgu lebih suka cikgu pusing terus formula ini. Tinggalkan N. N kat sini, lambda ni naik atas. Jadi, lambda darab P lah. Cikgu letak N sebelah sini. N sama dengan lambda P ataupun P lambda. HC duduk atas. Maka, kalau tinggal N, dia turun bawah lah. Perkan dengan HC. Kalau siapa yang tak boleh cara macam ni, kamu gunalah kaedah yang biasa kamu buat itu. Iaitu, masukkan je nilai berdasarkan formula ni ya. Okey, kalau cikgu mudah macam ni. So, P kita 50. Lambda kita 7.0 × 10⁻⁷ tadi. Okey, perkan dengan H kita 6.63. Sebenarnya HC ni kan dah ada nilai tadi. Gunakan terus lah. Okey, kita gunakan terus. Sekejap. Okey, kita gunakan terus. Berapa tadi? 1.989. Okey, kita gunakan terus 1.989 kali 10⁻⁷. Maka kita akan terus dapat bilangan N ini berapa. Okey, tekan kalkulator. Okey, kita tekan kalkulator lagi sekali. Alright, kita tekan kalkulator 50. Darab 7.0, 7 lah. Eksponen negatif 7. Tekan sama dengan. Sama dengan. Lepas tu bahagi. Bahagi. Ni 1.989 eksponen negatif 25. Terus sama dengan. Sama dengan. Okey, kita akan dapat 1.759. 1.7597. Panjang juga eh. Bolehlah ambil
Sebaik-baiknya kamu ambil lah 4 titik perpuluhan dulu, sebab nilai ni kalau dia kuasa 20 banyak signifikan dia lari tu. Jadi kalau boleh ambil dulu 4, lepas tu kalau nak pendekkan lagi, nak bundarkan lagi bolehlah di bawahnya. Tapi tulis yang ni dulu. Ambil sekurang-kurangnya 4 eh. Okey, jadi kita dapat 1.7597. Okey, 1.7597 kali 10 kuasa 20 per saat. Unit dia per saat. Sebab apa? Mari kita tengok balik unit dia. Cikgu selalu tekankan yang unit ni. Sebab apa kamu nak tahu unit kan? 50 ni apa? Power kan? Watt. Watt cikgu sebut apa tadi? Joule per saat. Lambda. Lambda meter. Bawah dia. HC tadi ialah joule meter. Kan? Maka kita akan potong lah. Nampak? Potong habis. Joule potong, joule potong. Meter potong, meter potong. Yang tinggal adalah per saat sahaja. Okey, sebab watt ni kalau kamu tak ingat masa tingkatan 3 kamu dah belajar dah ini. Iaitu power sama dengan work done divided by time. Sebab tu work done ataupun ataupun boleh juga energy over time. Maka energy unit dia adalah joule, time ialah second. That's why power ni, kuasa ni sama dengan joule per saat atau nama lain dia adalah watt. Okey, simbol dia W lah. Okey. Jadi selesai, dapatlah yang ni, nilai dia 1.7597 kali 10 kuasa 20 per saat. Inilah N dia, bilangan foton. Atau nak lepas tu nak ni pun boleh lah. 1.76 kali 10 kuasa 20 per saat. Tapi rasanya sampai sini pun dah cukup baik. Okay. Ambil 4 titik perpuluhan sebab kita risau juga nanti kalau dalam SPM kan, sebab nombor dia besar kan. Kamu nak terus pendekkan macam ni, rasanya lebih baik kamu ambil 4 titik dulu. Lepas tu kalau nak kurangkan lagi, jadikan bundarkan 1.76. Okey. Sama dengan jawapan sini. Okey, soalan seterusnya. Okey, contoh 2. Contoh 2, sebatang pen laser merah mengeluarkan cahaya dengan panjang gelombang 600 nanometer lambda. Jika bilangan foton yang terpancar ialah 3.7 kali 10 kuasa 18 saat N. Berapakah kuasa output P? Kan? Dia nak P, kita macam biasalah kita lah. Kita senaraikan, saya tak rela gagal ujian, senarai dulu lambda 670 nanometer ataupun tukar terus 6.70 kali 10 kuasa 7 meter, sorry, negatif 7. Okey, ataupun 670 kali 10 kuasa negatif 9 pun boleh, sama je. Okey, lepas tu N dia, N sama dengan 3.37 kali 10 kuasa 18 per saat. Kuasa P dia sama dengan berapa. Okay, dia ada bagi apa-apa lagi tak? Tak ada bagi. Tapi macam biasalah, kita ada PN lambda. Bermaksud kita akan pakai formula P sama dengan NHC per dengan lambda. Sebab dia bagi dalam bentuk lambda kan. Okay, dia nak power. Maka kita ada nilai tadi, N kita 3.37. Gantikan. Saya tak rela gagal. G ganti lah. Gantikan. 3.37 kali 10 kuasa 18. Okey, darabkan dengan H kita. Nak darab terus pun boleh ataupun nak gunakan nilai yang cikgu dapat tadi pun boleh. Tapi dia tak bagi yang tu. Kita masuklah nilai H satu-satu. Okey, H kita berapa? 6.67. Silap dah. Okey, nilai H 6.63 kali 10 kuasa negatif 34. C 3.0 kali 10 kuasa 8. Okey, perkan dengan lambda. Lambda kita 6.7 kali 10 kuasa negatif 7. Alright. Tekan kalkulator. Mari kita tekan. Apa? Ambil yang atas dulu. 3.37 eksponen 18 darab 6.63 eksponen negatif 34 darab 3.0 eksponen 8 sama dengan kalau nak selamat kamu tulis dulu jawapan ni 6.7029 ni kali 10 negatif 7 di atas, lepas tu baru tekan balik, atau nak terus pun boleh juga. Bahagi 6.7 eksponen negatif 7. Alright, sama dengan, kamu akan dapat 1.000 watt ataupun joule per second ataupun joule per second. Macam biasalah kalau dari segi unit, kalau kita buat calculation, kita buat tunjuk unit dia, pasti kita akan dapat joule per second juga. Okey,
Tapi kita dah tahu dah power dalam unit watt kan. Tulis-tulislah 1.00 watt. Tak perlulah tulis ni, joule per second ni tak payah tulis, tak apa. Ha, potong. Okey, kamu tulis 1.00 watt. Okey, seterusnya contoh yang ketiga, andaikan 10% daripada kuasa output mentol 100 watt digunakan untuk memancarkan 2.92 foton per saat. Ini N kita. Berapakah panjang gelombang? Lambda dia nak cari. Cari dalam nanometer. Dia bagi 10% je daripada tu. Maksud dia power dia hanyalah 10% daripada 100 watt. Bermaksud dia adalah 10 watt je lah. Power kita hanyalah 10 watt yang berguna lah untuk menghasilkan foton itu. Jadi kalau kita nak cari panjang gelombang, macam biasa P sama dengan NHC per lambda. Kita tulis kat sini lah. Okay, P sama dengan NHC per dengan lambda. Maka cikgu kan sekolah macam ni kan, lambda sama dengan NHC per dengan P sama dengan N kita berapa dia bagi? Oh, kita tak senaraikan. Patutnya senaraikan dululah. Tapi sebab nak cepat, kita teruskan eh. Ataupun kamu boleh kira cikgu, ikut yang ni je lah terus. Lambda sama dengan NHC per P. Maka N dia yang ni 2.92 kali 10 kosar 19. H dia yang ni, dia punya C yang ni, power dia adalah 10 watt, kan 10. Maka kamu tekan kalkulator, kamu akan dapat 5.81 kali 10 kosar 97. Nak tukar kepada nanometer, 5.81 kali 10 kuasa negatif 9 meter. Sebab apa? Dia ni ke belakang, 1, 2 ke belakang kan. Jadi negatif 7 dengan negatif 2 lah. Sebab dia pergi ke kanan 2, maka jadi negatif 9. Negatif 9 ni adalah nanometer. So 5.81 nanometer. Alright, selesai untuk contoh-contoh itu. Okay, selesai untuk contoh yang ketiga. Jadi yang seterusnya adalah untuk praktik formatif. Kamu boleh cuba buat. Dan cikgu bagi jawapan kat sini. Okay, mungkin kamu, tapi tak apalah, YouTube dia boleh stop kan. Kamu boleh stop, boleh pause, boleh tengok jawapan, boleh salin. Kan. Okay, ini soalan nombor satu. Sama je dia gunakan FC per lambda. E sama dengan HF. Soalan dua dia nak kuasa foton. Seterusnya, gunakan P sama dengan N HF ataupun P sama dengan NE lah. Kan? Lepas tu F tu kita gantikan H per lambda. Sekiranya dia bagilah bentuk panjang gelombang. Kalau dia bagi frekuensi tak ada masalah, kita terus guna. Okey. Okey, untuk kesimpulan apa yang kita belajar video kali ini adalah kuantum tenaga ni yang kita tengok sebelum ni, iaitu E sama dengan HF itu, yang mana dia menunjukkan bahawa kuantum tenaga berkadar terus dengan frekuensi. Dan dia adalah berkadar songsang dengan panjang gelombang kita dah pun buat kan. Di sini ada spektrum selanjar dan spektrum garis, yang mana spektrum selanjar ni dia berterusan. Macam cikgu dah buat tadi analogi bahawa dia berbentuk sentiasa macam air kan. Macam air berterusan je. Tapi kalau dalam bentuk paket atau foton, dia dalam bentuk paket-paket. Itu kita akan tengok dengan lebih jelas dalam kesan fotoelektrik nanti. InsyaAllah 7.2. Okay, seterusnya spektrum garis, yang mana dia hanya dapat memancarkan cahaya pada frekuensi-frekuensi tertentu ataupun frekuensi yang unik. Okay, dia keluarlah ikut bilang ikut frekuensi tertentu. Dan seterusnya kita dapati bahawa E dengan F itu berkadar terus dan dengan lambda dia berkadar songsang. Kita dah pun buat kesimpulan tadi kat sini, berkadar terus dan juga berkadar songsang untuk tenaga foton ataupun tenaga kuantum tadi. Okay, seterusnya panjang gelombang de Broglie. Ini formula bagi panjang gelombang de Broglie. Lambda sama dengan H per dengan P. P inilah momentum. Yang mana momentum kita tahu dah hasil darab di sini halaju. MV kan. So, lambda sama dengan H per MV. Okay, yang ni benda yang jal. Ini benda yang zarah lah. Sebab zarah je yang ada jisim. Kalau gelombang ni tak ada jisim, kita tak boleh lah gunakan untuk kira ni. Sebab tu ini nak menunjukkan bahawa panjang gelombang bagi zarah yang bila panjang gelombangnya sangat-sangat besar, kita boleh nampak kesan dia tu. Tapi kalau kecil, macam cikgu dah buat calculation tadi, menggunakan jisim cikgu, memanglah sangat-sangat pendek panjang gelombang, maka tidak dapatlah dikesan panjang gelombang tersebut. Ini lebih kepada aplikasi daripada elektron. Elektron boleh terbelau dan dia menghasilkan kesan pembesaran yang sangat besar dan kita aplikasikan di dalam mikroskop elektron. Okay, mikroskop elektron itu. Dan seterusnya kuasa dan juga tenaga foton, P sama dengan NE, maka P itu sama dengan NHF ataupun
P sama dengan NHC per dengan lambda. Okey, alhamdulillah. Cikgu rasa sampai situ dulu. InsyaAllah ada rezeki ada umur. Kita akan jumpa lagi pada video yang seterusnya. Okey, terima kasih semua. InsyaAllah jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.